Dua tahun lepas, Alif ada hadiahkan dekat Aisyah tila mattress daripada Joey. Dan harga ni memang mahal sebab kalau korang tengok video, korang boleh tengok kat sini. Memang Aisyah tak suka lah sebab harga dia mahal. Kau beli tila lagi? Tapi kan, kali ni Alif nak buat surprise lagi sekali. Nak bagi hadiah kat dia tilam yang lagi mahal. Dan kita nak tengok apa respon dia. Kenapa Alif repeat order? Sebab tilam ni sangat-sangat bagus. Memang puas hati, tak sakit belakang. Tidur memang nyenyak. Dan paling best dia, sangat-sangat kualiti dan tahan lasak. Kalau korang letak air, air dekat atas tilam tu, korang pijak-pijak-pijak-pijak tilam tu, air tu tak tumpah. Ha, lompat ke sini, lompat ke situ. Sekarang kita tengah tunggu diorang hantar. Lori nak sampai. Meanwhile, sementara tunggu tilam baru sampai. Alif tak tunjuk korang tilam yang lama. Tapi tilam ni dah agak kotor tau. Sebab apa? Khadijah berak. Syamika pun terberak tadi. Oh, selerak bilik kita. Kita kemaslah sikit eh. Nampak bersepah sangat ni. Kita kemas, kita letak kat sini. Tapi nak bagi tahu memang best tilam ni. Kalau korang letak, tengok eh, Alif letak ni eh. Kebetulan. Nampak? Nampak? Ni lompat. Woi, bukan besok. Patah. Katil aku patah. Patah ke? Aduh. Panjang Alif pakai tilam daripada Joey ni kan. Alif boleh bagi 10 per 10. Tak pernah lagi lah Alif bangun macam sakit belakang, sakit kepala ataupun sakit badan-badan, tak ada. So Alif memang sangat-sangat recommend lah untuk korang. Alif bukan nak review ni. Seriously bukan review. Tapi just nak share dengan korang. Memang best, memang puas hati dan tahan lasak. Dia punya tahan lasak, nak kata tahan lasak tu kalau kebakaran pun tak terbakar lah betul-betul. Tak, terbakar juga. Tapi kualiti dia nak kata tahan lama lah. A few moments later. Okay guys, dah sampai dah guys. Hai, selamat pagi, morning. Tak sini je, letak dekat depan ni lah. Saya letak dalam je. Boleh deh. Terima kasih Encik Azalin. Okay, thank you. Delivery dia sangat pantas, babe. Ni king size. Kita ada masalah sikit. Tak tahu kenapa dia dah boleh letak kat sini. Kejap lagi Aisyah keluar, Aisyah nampak kantoi. Naik atas. Apa nak surprise ni? Naik atas. Kali ni Alif bukan saja order dress tapi juga Alif order blanket dan juga mattress protector. Alif nak bawa korokkan dulu sebab takut Aisyah nampak kat sini. Ni kita guna kat gin record, so okey tak? Nampak Alif tak? Nampaklah. Okay, kita nak sorokkan dulu ni. Sorokkan ke mana? Sorokkan bilik umi, bilik ni. Kenapa nak sorok-sorok? Kejap dia. Takut Aisyah nampak. Ya Allah. Benda. Tapi Dah. Kita punya strategi kita. Ni strategi Alif nak share dengan korang. First sekali Alif kena bawa Aisyah masuk dulu dalam kereta. Dia dah masuk dalam kereta. Alif keluar. Alif akan kat tilam tu letak betul-betul dalam bilik master bed tu. Kita orang balik nanti. Aisyah buka je pintu. Abang! Kenapa abang beli tilam mahal macam ni? Tak jadi. Kita tunggu real life. Aisyah memang tak suka tau benda-benda mahal ni. Dia memang pantang sangat beli benda-benda mahal. Okay pun kalau kita spend sekali. Tapi untuk kita pakai lama. Dan benda tu menjaga tubuh badan kita. Kan? Tak gitu. Okay, kita nak keluar kejap. Aisyah tunggu dalam kereta kejap boleh? Tunggu kejap tau. Tunggu eh. Okay. Abang nak ambil barang kejap. Aisyah duduk je kereta, tunggu tau. Okay, sementara Aisyah dalam kereta, kita angkat dulu, buat naik atas. Berat gila ni. Berat sedih tak? Pelan-pelan, jom. Ini kena angkat dua orang ni. Inilah dia ya, pengorbanan seorang suami untuk surprise isteri. Jom. Ini berat gila. Ini dah dia. Padah bila kita duduk rumah bertingkat eh. Lepas ni, kalau nak duduk rumah bertingkat tingkat, make sure ada lift. Kalau tak, jadilah macam ni.
Kat sini kita boleh letak lagu sedih, lagu-lagu romantik sedih. Pengorbanan seorang suami. Bukan. Itu bukan lagu. Bukan lagu sedih tu, itu lagu semangat. Satu lagi. Alhamdulillah settle. So kita akan biar kat sini. Kita keluar dulu jalan-jalan sebab Syaka tu nak pergi ketil. Lepas tu nanti petang ke malam sikit balik. Dia buka pintu, nanti dia akan nampak ni. Masa tu kita tengok macam mana respon dia. Dulu dia marah betul. Marah dia kan, asal dia marah ni. Kali ni hopefully dia okey lah, dia happy. Korang yang sakit-sakit badan belakang ke, katil tilam ni memang sangat-sangat berguna lah untuk hilangkan kesakitan. Jom guys. Okay, jom ke rumah. Lagi satu, ni mattress protector dan juga blanket. Alif letak kejap lah. Perlu-perlu guys. Berat gila. Patutnya suruh dia terus angkat kat atas, tapi tak boleh. Masa tu Aisyah kat atas. Okay, kita pergi keluar dulu. Beli apa tu, Aisyah kat nak beli katil. Lepas tu kita bertemu semula dalam kita punya surprise. Alamak, dia tak dengar aku kat dalam tu. Okay guys, alhamdulillah balik rumah. Korang dah ready ke? Jom Syah. Takut pula aku. Kenapa Syah macam senyum-senyum macam nak marah je ni? Abah. Okay, sebelum Aisyah masuk ni kan, Syah kena janji dengan Abang dulu ni. Ni janji dengan Abang, jangan marah eh. Jangan marah eh. Tahu? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Aku takut. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Oh wow, oh suka. Biar betul saya suka. Muka gelap lah yang, kenapa eh? Dah buruk tu buruk je lah. Bukan buruk, muka gelap. Muka macam tak ada nur. Orang tu kalau dah tak solat, nama muka tak ada nur. Tak, muka sayang solat. Saya suka ke? Dia tak marah abang ke? Ya, tak marah. Tak marah? Ya. Guys, dia tak marah guys. Dia tak marah guys. Memang ada lelaki yang suka habiskan duit, so... Bukan, tak habiskan duit lah yang beli ni. Walaupun dia mahal, tapi dia sangat-sangat, orang kata apa, sangat-sangat bagus tau untuk tubuh badan kita. Saya muka saya nampak lah muka saya. Itulah, buruk-buruk je lah, tak payah cakap banyak. Nadi. So dia datang macam ni tau, dia tak adalah macam dia lain. Bukan dia datang segerbuk besar macam tu kan. So kena hantar sini. Dia free delivery. Oh ya ke? Ya, free delivery. Wah, bestnya. Yelah, korang order je, tak payah pun. Biasalah kan, macam korang tak puas hati dengan tilam ni. Korang boleh tukar, bukan tukar 99 hari, korang try, boleh refund. Hati-hati tau, jangan terbuka plastik dia tu. Honestly, background nak potong. Okay, belakang. Nampak Alif. Okay. Honestly, sebenarnya Aisyah memang suka katil Jowie ni. Sebab dulu kita orang dah pernah buat review. Kita orang dapat... Weh, apa ni weh? Tak, dulu kita orang pernah try Queen punya. And kalau korang duduk je atas tu, korang akan rasa lembut dah. So, bila kita orang nak cari katil untuk King ni, and Alif selalu cakap, Aisyah, jom kita try Jowie. Sebab kita memang ada experience guna Jowie, memang best kan? So, Alif cakap, jom order terus Jowie. Jowie is the best. Oh, pasal nampak dia buka macam tu je. Okay, dia buka macam tu. Tapi dia belum mengembang. So korang kena gunting nak pergi mengapa? Abang dah gunting ke? Belum. Okay, potong. Takkan. Bila kita potong, dia akan membesar. Mengembang. Okay, dia dah start mengembang dah, weh. Dia kembang, weh. Scary. Oh, bila dia dah kembang, memang sampai hujung. Dia tak nampak lembut tau. Dia tak tenggelam. Tapi bila duduk, dia rasa... Dia rasa macam just nice. Kan? Rasa buntut pun sedap. Jom, kita pasang. Cadar. Pasang muka cadar. Pasang dulu dia punya... Mattress dia. Okay, tahulah kenapa kan? Muka kita orang ni nampak teruk gila bit dalam I ni. I am so ugly. Tapi sebab kita orang memang tak nak lah kan? Macam fake sangat. Biarlah. Inilah muka kami. Tanpa make up. Wih, struggle betul makcik ni nak keluarkan. Woi. Ayang. Ya Allah. Wow, rasa dia macam hotel lah. Patutlah Jowie ni ramai Instagramers pakai. Ramai artis pakai sebab rasa dia macam hotel. Ni Syah. Ni dia buat daripada bambu. Dia punya material dia
sangat-sangat ringan, smooth dan sejuk. Okay, ni cover mattress tau. Untuk korang cover lah supaya tak ada kotor. Macam dekat Alif punya yang lama tu kan. Dan apa yang best, dia akan bagi ni tau. Instruction untuk korang letak dekat mana. Kalau ini dekat ujung kiri, so letak dekat kiri. Macam tu. Perempuan dia tak sabar-sabar nak pasang. Dia dah tunggu lama dah benda ni. Poster ni, dia bagus dia. Selalunya kan kita boleh masuk dekat dua belah tau, satu bawah satu atas kan. Ni boleh masuk kat bawah ni je supaya bila kita tidur kan, kita peluk dia tak keluar. Kat sini kalau korang tengok dia ada hidden zip tau, which Alif pun tak jumpa kat mana zip. Memang dia hidden betul. Supaya kalau korang tidur dia tak scratch lah muka korang. So korang masukkan blanket korang dalam ni. Ada tali. Ya, ada tali. So tali ni dia ibu boleh ikat kat tali sini. Tali ni bukan boleh setakat ikat itu. Ikat cinta kita boleh. Mandah lah cerita cinta pula kat sini. Aduh, budak ni stres je. Dia ikat ni supaya nanti bila dah masuk dalam ni, Dia tak bergerak-gerak. Bagus. Masa kat hotel pun dia pakai macam ni kot. Sebab tu tak bergerak-gerak. Orang perempuan kan, kalau dia bab-bab ketan, katil, tilam, sarung bantal, sarung tilam, sarung pantai peluk, kita memang bagi kat dia lah. Design dia semua baik ada. Sebab kita kalau kita pilih salah, cantik kat mata kita, tak cantik kat mata dia. So kita memang bagi je kat dia, biar dia buat semua. Kalau korang rasa ni memang rasa sejuk tau bila korang pegang. Walaupun kat sini dah buka dia agak panas kan, tapi bila dia pegang ni sejuk. Sebab dia punya jahitan dia, dia balance. Sebab tak semestinya kalau jahitan tu banyak dia bagus, sebab boleh jadi benda tu panas. Tapi yang ni dia dah try semua cadar ni lah. Cadar ni dah try dan nak cari yang paling sesuai untuk kita, yang mana benda tu ringan, sejuk dan juga yang paling penting dia tak merosakkan kulit kita. Dia sesuai dengan kulit lembut dia bila kena. Macam tu. Dia punya apa nama thread count dia, dia benang dia adalah 300. Nak kata dia punya R&D dia tu sangat-sangat menjadilah. So Ali bukan nak cerita benda ni sebab nak menjual. Tapi benda ni bagus. Sebab itu Ali share di samping buat surprise dekat Aisyah kan. Alhamdulillah dia suka. By the way, Alif nak bagi tahu, korang kalau berminat nak dapatkan tilam Jowi ni ataupun semua benda berkaitan dengan Jowi ni, korang boleh guna kod kat bawah ni. Alif nak bagi diskaun. Tapi kat bawah lah, kat description bawah, korang guna ke, guna je tak apa. Nak share kat kawan-kawan pun tak apa. Alif tak dapat komisi apa-apa. Betul. Alif just generate coupon code tu just untuk korang guna. Dan korang dapat yelah discount. So kalau let's say korang tak suka, korang boleh pulangkan balik dah. Tapi seriously korang takkan pulangkan, sebab memang cheers, puas hati. Katil ni ada 1 year warranty. So kalau ada rosak ke, wish ni tak ada akan rosak. Kita orang dah pakai 2 tahun. Jadi, kalau ada rosak, korang boleh hantarlah. Hantar dekat Jowi tukar 1 to 1 terus. Comment dekat bawah korang nak video apa. Assalamualaikum.